I want no beef, but I want chicken. What the fuck? Cepat Zul, cepat boom. I mean cepat boom. Wow, picture, cepat. Picture, cepat. Okay, jap. Aku beli bom satu. Tak. Beli satu bom. Just for the sake of this. Ya, kita nak kena practice dulu. Mana bodoh motaku? Oh, boleh. Okay, campak tengah-tengah tu. Okay, 3, 2, 1, go. Bloody! Polis kat belakang kau bodoh. Serius lah. Allah. Ari. Naik kereta Ari bodoh. Aduh, Ari. Kau duduk kat kereta wey. Lari. Lari. Tak ada, sekarang ni Syak mana ni? Senatkan diri lah dia. Kau tengok belakang kereta ni wey. Pulen. Senyapkan diri dia. Macam hap saya ni kita. Raja. Mama pai ke. Eh, korang nak buat prison break? Jom. Bagus untuk beginner ber. Eh, kau. Mentang-mentang. Korang dah buat casino high ke? Tak payah bikinnya beginner lah. Korang dah pro. Aku pun tak buat lagi prison break. Ya Allah, bunuh. Asal aku buat PS. Tengah mati. Buat hari. Mana ni Syak? Okay guys, okay sekarang ni. Allah, aku jatuh. Eh, korang nak main dart tu dah? Aku boring lah. Main dart jom. Tak apa, aku invite korang. Tak nak. Ish. Eh Hari. Eh salah Hari. Orang. Aku tak shoot. Aku jadah dia. Jadah kerja. Loh, kelakar weh. Eh Syak, kau. Asal lah. Ari. Tak shoot kau kan. Kau shoot aku bye. Ui. Sorry. Ni alamak dia ni. Tak sengaja bye. Ari tak mau Ari. Ari tak sengaja. Apa? Awak tukar. What? Okay guys, masuk Jai. Cepat. Masuk Jai. Masuk. Aku dah invite, aku dah invite. Aziz. Relax lah. Sakit, bye. Aku dengan Zul dah ada experience ni. Korang ada experience ni? Belum eh? Apa ni? Kau tak ingat ya Zul? Kau ni, biol lah kau. Alamak. Yes sah. Eh alamak, dia ni dalam ting aku aje. Eh, this memanity. Mata sepet. Senang menang. Senang menang. Easy clutch. Jom ah. Meme, aku berikan kau 6 skill point kita main. What? Apa yang kau main eh? Sabar. Eh, Syak ada timer tau. Kau tak boleh kejap-kejap tau. Lama. Tiga kereta kau, boom. So, the point of this game is dia macam that. So, nak kena get the highest points. Eh, nice lah ni. Aku bakar asal rumah kau. Bakar asal rumah kau. Mana target dia skill? X. Nama tak keluar. Press X lah, Syak. Oh le. Zul aku bodoh asyik kau tolak. Aku dah jatuh dari tadi. Kau kenapa asyik? Alamak dia ni. Kau pun jatuh. Tak.
Watch and learn. Jatuh. Tu. Hari ke serious mah. Budu. Dia tu do drag tu. Budu si ada ni. Mama.